Minggu lalu ditandai dengan spekulasi tentang kemungkinan kenaikan kadar yang lebih tinggi oleh Fed. Kebanyakan penganalisis menjangkakan FOMC akan menaikkan kadar sebanyak 50 mata asas berbanding 25 mata asas pada mesyuarat akan datang. Selain itu, ternyata inflasi di AS menurun pada kadar yang lebih rendah daripada jangkaan pada bulan Januari. Data indeks harga pengeluar juga mendedahkan bahawa keadaan tidak akan bertambah baik dalam masa terdekat. Baiklah mari kita bincangkan dalam ulasan hari ini bagaimana peristiwa-peristiwa ini telah mempengaruhi pertukaran mata wang asing dan pasaran komoditi. Dolar AS semakin kukuh apabila jangkaan bahawa Fed akan membuat dasar yang lebih keras meningkat. Indeks dolar AS yang mengukur kekuatannya berbanding sekumpulan enam mata wang utama mencecah paras tertinggi enam minggu pada minggu lepas dan berada di atas tahap 104 mata. Menjelang akhir minggu, pedagang memutuskan untuk mengambil keuntungan pada kedudukan beli bagi dolar AS. Ini telah mengakibatkan penarikan balik dalam indeks USD. Sementara itu, euro berjaya menutup dagangan minggu lepas dalam wilayah positif. Pasangan mata wang euro dolar memperoleh 0.17% dan didagangkan pada tahap 1.07. Bank Pusat Eropah, sama seperti rakan sejawatnya dari Amerika, bersedia untuk menaikkan kadar sebanyak 50 mata asas walaupun berdepan ancaman kemelesetan dan inflasi yang perlahan di rantau itu. Pada masa ini, kadar ECB kekal pada paras tertinggi sejak tahun 2008. Bagi pound British, ia ditutup minggu lepas pada tahap pembukaan 1.20. Inflasi di UK dicatatkan lebih rendah berbanding jangkaan. Oleh sebab itu, pada masa akan datang, Bank of England mungkin akan melonggarkan dasar moneterinya. Kadar faedah telah pun mencecah paras 4% dan dijangka akan dinaikkan sebanyak dua kali lagi menjelang bulan Jun bagi mencapai 4.5%. Seterusnya, yen adalah mata wang paling sensitif minggu lepas. Pasangan dolar yen kembali ke paras kali terakhir ia dilihat hampir dua bulan lalu iaitu pada 135 yen bagi setiap dolar. Pasangan uh, pasaran juga menilai pencalonan Kazuo Ueda sebagai ketua baharu di Bank of Japan. Jika diluluskan, Ueda akan menjadi ahli ekonomi akademik pertama yang mengendalikan bank itu selepas Perang Jepun. Beliau sebelumnya berkata bahawa dasar moneter atralonggas masa adalah wajar dan perlu diteruskan. Oleh itu, pada ketika ini, Bank of Japan mengekalkan kadar faedahnya pada paras rendah dan mengekalkan dasar hasil. Menurut Gubernur Bank Sedia Ada, sasaran inflasi sebanyak 2% hanya boleh dicapai melalui kenaikan gaji. Emas minggu lalu turut menguji paras terendah di tengah-tengah dolar AS yang lebih kukuh. Harga logam berharga itu turun kepada $1,830 per ounce Troy, yang merupakan paras terendah dalam tempoh 6 minggu. Peniaga emas amat sensitif terhadap komen oleh para pegawai Fed. Oleh itu, Presiden Fed Cleveland, Loretta Mester berkata bahawa beliau melihat ekonomi akan lebih baik dengan peningkatan 50 mata asas. Rakan sekerjanya dari St. Louis mempunyai pandangan yang sama. Oleh itu, retorik hawkish seperti itu telah menolak emas ke bawah sebanyak 1.12%. Dalam pada itu, minyak mencatatkan kerugian minggu lepas kerana kebimbangan terhadap bekalan yang semakin terhad di tengah-tengah kemelesetan global. Kemungkinan Fed untuk menaikkan kadarnya sebanyak 50 mata asas lagi hanya memburukkan prospek. Di samping itu, kerajaan Amerika Syarikat mengisytiharkan bahawa negara itu akan mengeluarkan 26 juta ton minyak daripada rizab minyak strategiknya. Bagaimanapun, berdasarkan ramalan OPEC dan agensi tenaga antarabangsa, permintaan minyak akan bertambah baik bagi tahun 2023 kerana China dijangka meningkatkan penggunaan tenaga selepas membuka semula ekonominya sekian review pasaran keuangan dan komoditi dari InstaForex TV. Teruskan setia bersama kami. Terima kasih dan jumpa lagi.